Pagtatapang siyang nagbirang at ikarang dalawang sayang. Wah, aku yang sebut tengok ni. Kurap yo, ai. Kurap yo. Ya, dia macam tu. Ya, Imam bagi sama nak. Okay, last point. Boom. Mantaplah, Chas. Come on. Mantap, Chas. Kalahkan bro Iqbal je. Gurau je lah. Tak kisah siapa menang atau kalah pun tak kisah sebenarnya. Tapi kalau berpihak pada saya, alhamdulillah. Okay, guys. Okay, Kak. Standby, Kak. Ada nama saya tau dalam tu. Alamak, adik menang. Okay. Mestilah, Kak. Mestilah. Saya menang. Boy, kerek nampak. Okey, Kak. Sila, Kak. Okey. Spontan tu, adik. Susah ni. Okey, spontan. 1, 2, 3. Ada murah. Ada mahal. Yo. Di sana ada Bro Iqmal. Sebutlah dia. Dia boleh menyanyi, menari, berlakon. Macam-macam cara dia. Nyanyi. Wow. Dah. Pendeknya. Nyanyi je saya dengar ke? Saya tak tidur bang. Kenapa nyanyi banyak ke? Macam ni, okey, boleh lah. Sekali lebih kurang nanti. Lebih halal lah. Okey. Saya belanja kak. Kan nak lagu apa? Jadilah tu. Tepuk tangan kawan-kawan. Tepuk tangan. Tak, kena nak lagu apa? Lagu rancak lah. Kalau boleh lagu dangdut. Lagu dangdut. Lagu dangdut?